Pada episod yang lalu kita perhatikan bagaimana mengaitkan ayat Al-Quran dengan alam sekitar, kejadian alam dan ilmu sains dapat meningkatkan kefahaman, memantapkan iman apabila kita sedar dan memikirkan tentang kebesaran Allah. Pada episod kali ini, kita akan belajar merujuk pada tafsiran agar kita memahami Al-Quran dengan lebih baik. Rujukan pada tafsir yang muktabar adalah perlu, terutama apabila bertemu dengan ayat-ayat yang mengandungi maksud yang samar-samar rujukan pada tafsiran juga perlu apabila kita mendapati sesuatu ayat seolah-olah bercanggah dengan ayat yang lain atau bercanggah dengan ajaran Islam yang umum rujukan pada tafsir juga adalah digalakkan pada ayat-ayat yang jelas maknanya tidak semestinya merujuk pada tafsir pada ayat-ayat yang mempunyai makna yang samar-samar sahaja Perhatikan ayat berikut, pelihara lah kamu, kerjakanlah dengan tetap dan sempurna pada waktunya, segala sembah yang fardu, khasnya sembah yang wusta, dan berdirilah kerana Allah dalam sembah yang kamu, dengan taat dan khusyuk. Al-Baqarah 2238 Apakah yang dimaksudkan sembah yang wusta? Jika kita rujuk tafsir Ibn Khathir, sembah yang wusta adalah bermaksud solat asar. Ini adalah pendapat majoriti ulama disokong pula dalam sebuah hadis yang mana Rasulullah terlepas solat asar ketika perang Ahzab dan menamakannya solat wusta. Perhatikan ayat berikut pula dan sembahlah Tuhanmu sehingga datang kepadamu perkara yang tetap, yakin, Al-Hijr 1599. Apakah yang dimaksudkan dengan yakin? Berdasarkan tafsir Ibn Kathir, yakin di sini bermaksud kematian. Bermakna maksud seluruh ayat adalah mengerjakan solat sehingga datang kematian atau sehingga hujung hayat. Ada segelintir ahli sufi yang menyimpang dengan mengatakan, yakin di sini bermakna telah mencapai keyakinan maghrifah dan apabila telah mencapai maghrifah, tidak perlu lagi atau tidak ada lagi kewajiban solat. Tentulah kefahaman ini bertentangan dengan ajaran Islam secara asas dan menyeluruh. Seperti yang diterangkan pada awal, ayat al-Quran tidak ada percanggahan melainkan mempunyai maksud dalam konteks yang tertentu. Dua ayat tadi adalah contoh keadaan yang perlu merujuk pada tafsiran bagi mendapat kefahaman yang betul dan tepat. Maka kita telah sampai ke penghujung siri video tadabbur ini. Ringkasnya, kita telah belajar keutamaan tadabbur al-Quran yang mana telah dijelaskan ia harus dilakukan oleh setiap muslim. Kita juga telah sentuh 10 disiplin ketika melakukan tadabbur. Seterusnya kita lihat bagaimana kita dapat tingkatkan kefahaman dengan mengaitkan ayat dengan ayat-ayat sebelum atau ayat-ayat selepas, mengaitkan dengan ayat pada surah yang lain, mengetahui latar belakang sesuatu ayat seperti adakah ia surah makkiyah atau madaniyah tentang asbabun nuzul dan kaitan dengan alam sekitar juga kefahaman yang lebih mendalam jika kita pelajari makna perkataan dalam bahasa Arab dan merujuk kepada tafsir yang muktabar selamat bertadabbur